kes bunuh kanak-kanak autisme Zain Ryan Abdul Matin. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata, semua pihak diminta bertenang dan beri ruang kepada polis untuk menjalankan siasatan terperinci. Menurut beliau, polis masih menjalankan siasatan lanjut terhadap ibu bapa kanak-kanak itu yang ditahan di sekitar Puncak Alam Jumaat lepas. Tiada tangkapan baru dilakukan dan polis masih mencari petunjuk bagi membantu siasatan. Okey, baik.